Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 5 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini. Iaitu kluster pertama ialah kluster Pusat Tahanan Sementara Tawau. Kluster baru ini melibatkan sebuah pusat tahanan sementara di daerah Tawau, Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-15,423 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 5 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 103 lagi kes positif COVID-19. Kesemua mereka telah dimasukkan ke Hospital Tawau. Sehingga 2 November 2020, sejumlah 1,671 individu telah pun disaring, di mana 104 kes dikesan positif termasuk 42 kes baru pada hari ini. Dan 1,567 individu masih menunggu keputusan. Kluster kedua ialah kluster tenaga. Kluster baru ini melibatkan subzon Batu Arang di wilayah Persekutuan Labuan. Kes-kes bagi kluster ini telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan bersasar terhadap komuniti berisiko tinggi pada 2 November 2020. Kesemua kes dimasukkan ke Hospital Labuan. Sehingga 2 November 2020, sejumlah 103 individu telah pun disaring, di mana 57 kes dikesan positif dan 46 individu masih menunggu keputusan. Kluster yang ketiga ialah kluster Gedong. Kluster baru ini melibatkan daerah Seremban, Port Dickson dan Rembau di Negeri Sembilan, daerah Petaling di Negeri Selangor, daerah Johor Bahru, Negeri Johor serta wilayah Persekutuan Putrajaya. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-29,341 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 27 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Rembau. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 11 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 2 November 2020 jam 12:30 hari, sejumlah 61 individu telah disaring, di mana 12 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 5 kes baru pada hari ini, 19 individu dikesan negatif dan 30 individu masih menunggu keputusan. Kluster keempat ialah kluster Wisma Sebekas. Kluster baru ini melibatkan daerah Kuching, Negeri Sarawak. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-30,813 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 30 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Umum Sarawak. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 7 kes lagi positif COVID-19. Sehingga 2 November 2020, sejumlah 130 individu telah disaring, di mana 8 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 3 kes baru pada hari ini, 10 individu dikesan negatif dan 112 individu masih menunggu keputusan. Kluster Seri Dana, kluster baru ini melibatkan wilayah Persekutuan Putrajaya. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-32,505 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 31 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 4 kes lagi positif COVID-19. Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Sehingga 2 November 2020, sejumlah 31 individu telah disaring, di mana 5 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 3 kes baru pada hari ini dan 26 individu masih menunggu keputusan.